Pada awal pagi yang masih lagi gelap, 6 November 2012 di Filipina, ada satu penemuan yang mengejutkan seluruh industri negara dan juga orang ramai. Dekat tepi jalan Quezon City ni, ada mayat perempuan muda yang berusia lingkungan 20-an. Dekat area muka dan dada dia ni penuh dengan kesan tembakan dekat tangan dia ni pula masih lagi menggenggam kertas resit Mehdi dan inilah yang akan menjadi kunci untuk merungkai siapa pembunuhnya. Mangsa dalam kes ni adalah Julie atau lebih mesra dipanggil sebagai Ja oleh family dan kawan-kawan dia. Dia ni seorang freelance model dan juga bekerja part time talent untuk BAS CBN iaitu sebuah company station TV kat Filipina yang agak famous. Walaupun kehidupan dia agak busy dengan modeling semua ni kan dia sebenarnya masih lagi tengah study dalam bidang pengurusan hotel dan restoran. Dia juga juga pernah bercita-cita untuk keluar negara suatu hari nanti dan bina hidup yang lebih baik dengan keluarga dia. Tapi kan segala impian dia ni telah hancur berkecai pada malam kejadian. Yang lebih menyedihkan tu sebab yang bunuh dia tu bukanlah orang lain ataupun strangers. Tapi si pembunuh tu adalah orang yang Johnny paling percaya ataupun kawan baik yang dia anggap sebagai adik-beradik dia sendiri. So secara ringkasnya, kes ni menunjukkan macam mana manusia tu boleh berubah jadi sangat jahat hanya kerana cemburu dan dengki je. So macam biasalah stay tune sampai habis video kalau korang nak tahu apa yang jadi and so without wasting any time, let's get started. Julie and Rodelas ni datang dari sebuah keluarga biasa-biasa dan dia ni masih lagi seorang pelajar di U. Dalam masa yang sama dia kerja part time dalam bidang hiburan sebab muka dia ni boleh jual. Maksud Nina dia ni cantik, ada rupa dan boleh jadi model. Tapi dia ada masalah kewangan semasa study so dia terpaksalah postpone kejap study dia. Tapi Ja ni dia tak pernah give up dan dia nekat untuk habiskan study dia dapatkan degree walau apa cara sekalipun so dengan duit modeling yang dia dapat tu lah dia simpan untuk bayar yuran study dia kawan-kawan industri dia gambarkan yang Janice sebagai seorang yang rajin baik hati dan sentiasa merendahkan diri walaupun masa tu dia dah mula famous so disebabkan perangan dia yang humble ni kan ramai orang yang suka dengan dia tapi dalam diam, ada orang yang mula jealous bila ramai yang suka dengan Jan Walaupun Jan ni ada ramai kawan-kawan, ada ramai kenalan Tapi ada seorang yang paling rapat dengan dia iaitu Altia Altamirano Dia ni juga seorang model dan pernah jadi mentor kepada model-model yang baru nak masuk termasuklah Jan So dia lah yang akan ajar dia orang ni macam mana nak jalan, macam mana nak posing apa semua Benda-benda basic macam tu Dan si Altia ni juga lah yang tolong kenalkan Jan ni dekat orang-orang penting dalam industri Dia juga lah yang ajar Jan ni belok, -belok modelik. So disebabkan kebaikan si Altia ni makin lama diorang ni jadi makin rapat sampaikan orang-orang panggil diorang ni macam kembar tak? Sebabnya diorang ni selalu share baju untuk job dan lepas tu diorang suka lepak sama-sama. So dari luaran kita nampak yang diorang berdua ni macam family, macam kakak adik yang support each other. Ja memang selutlah dengan Altia dan dia anggap yang Altia ni macam idola dia. Sampailah bila kejayaan Ja ni semakin naik semakin rancak, dia pun mula dapat banyak job dari Altia. Masa ni lah Altia dulu yang yang baik orangnya dah mula sakit hati. Dia anggap Jani macam pesaing dia tau. Lepas tu dia mula rasa menyesal Ajaja itu ini sebab dia anggap macam Jani cantas job dia lah. Makin lama perasaan jealous dan sakit hati tu bertukar jadi sebuah pembunuhan. Sampailah pada satu malam yang nampak biasa-biasa je. Petang tu 5 November 2012 Jar ni sempatlah ucap Selamat tinggal dekat mak dia sebab dia nak keluar dengan Altia Jar ada cakap yang Altia ni akan teman dia jumpa seorang penerbit dan pincang pasal job baru Malam tu pun bermula macam biasa Jar dengan Altia ni sempat tengok wayang dan enjoy masa berdua Lepas dah habis tengok movie, diorang pun naik teksi lah Konon-kononnya Kornak nak pergi jumpa lagi seorang kawan Semuanya nampak normal tau Tak ada apa-apa petanda ngeri yang akan terjadi Lepas tu dalam pukul 12.30 malam 6 November Diorang berdua ni tengah jalan-jalan dekat World Trade city. Tiba-tiba ada kereta yang berhenti mengejut dekat depan orang ni. Lepas tu ada dua orang lelaki yang keluar, tarik jar dan paksa dia masuk ke dalam kereta dan kereta tu pun terus pecut pergi. Okey, ini adalah cerita dari Altia tu tak. Cerita inilah yang dia cerita dekat polis 10 minit kemudian. Kononnya lepas kejadian culik tu dia panik and then dia pun terus ke balai polis. Dalam laporan awal dia tu, Altia ni cakap yang dia freeze dan speechless dekat tempat kejadian sebab dia terlalu terkejut dan takut. Disebabkan tu jugalah dia tak ingat bukti penting macam kereta tu warna apa ataupun macam mana rupa si penjahat tu. Cumanya hmm. dia ada sebut yang si penculik tadi tu rupa dia macam ada iras-iras macam boyfriend Jok. Beberapa jam selepas report dibuat, lebih kurang pada pukul 5.30 pagi, orang awam telah terjumpa mayat Jok dekat tepi jalan Quezon City. Dia bukan setakat kena bunuh je, tapi dia juga telah diseksa selama berjam-jam dirogol dan ditembak berkali-kali Lepas tu mayat dia tu Diorang buang dekat tepi jalan Macam sampah aje. Bedah siasat menunjukkan Ada luka teruk di bahagian sulit So maksudnya Dia diseksa kau-kau punya Sebelum dia mati Dekat tangan dia kan ada resit McD Bila polis check Dekat resit tu tulis pada pukul 2.33 minit pagi Iaitu 2 jam selepas penculikan Alta kata jar ni diculik pada pukul 12.30 malam Macam mana jar ni sempat beli McD Masa dia kena culik Polis juga terjumpa beg kertas McD Dan dalam tu ada cheeseburger yang belum lagi dimakan. So dekat sini macam ada yang tak kena dan tak teli dengan cerita Altea. Berita pembunuhan Ja ni cepat je viral dan tersebar di seluruh negara. Kemudian mak ayah Ja telah dipanggil untuk buat pengecaman mayat dan diorang telah sahkan itu memang anak kesayangan diorang. Kemudian polis pun telah mulakan siasatan diorang yang pertama di tempat jasad dijumpai. Penduduk area dekat situ cakap yang diorang ada dengar bunyi tembakan dalam pukul 5 pagi macam tu. Lepas tu ada juga penduduk yang perasan sebuah kereta SUV Mitsubishi ni pecut laju keluar daripada kawasan tu. Disebabkan suasana agak gelap dan kurang pencahayaan so diorang ni tak dapat pastikan lah kereta tu warna apa. Tapi nasib baik jugalah sebab ada beberapa orang saksi yang sempat hafal nombor plat kereta tu. Kemudian kes ni pun telah diserahkan kepada unit siasatan jenayah iaitu CIDU. Diorang pun pergilah ke tempat kejadian dan teliti semua details dekat badan jok. Kan dekat tangan dia ada resim MACD kan? So polis pun mulalah siasat dengan clue pertama ni. Diorang pun check lah CCTV dekat MACD. Dalam rakaman tu ada seorang lelaki muda Yang tengah beli Dua set cheeseburger Iaitu sama macam Yang dijumpai Bersama dengan mayat jaw Pada masa yang sama juga Polis ni tengah siasat Pasal kereta SUV Yang penduduk ni nampak Dengan cek CCTV area situ Dan nombor plat kereta tu Polis telah berjaya trace Rupa-rupanya Kereta tu adalah Milik Rosalina Siapa Rosalina ni pula? Kalau ikut cerita Jiran-jiran si Altia ni Dia selalu dijemput oleh Seorang lelaki Yang bernama Fernando Junior Dengan menaiki kereta SUV Mitsubishi tadi Dan si Junior ni adalah anak kepada Rosalina tadi. Lepas polis telik muka Junior ni dekat CCTV tu kan, sah. Nampak sama dan serupa. Dia adalah orang yang sama dekat MACD masa tu. So cerita Altia yang awal-awal tadi makin lama jadi macam susah nak dipercayai. Kenapa dia nak tipu polis? Ada something fishy kan? Pada masa ni si Altia ni dah tak tahu menghilang ke mana tau. Polis syak dia dengan Junior tengah menyorok dari kena soal siasat So polis pun telah hantarlah tim pengintik untuk tengok Junior ni balik ke rumah ataupun tak. Sampailah 10 November akhirnya usaha polis ni tak siap Polis nampak Ayah Junior keluar rumah Bawa baju yang elok lagi lah Diorang pun follow kereta Ayah Junior ni Dalam diam-diam dari belakang Follow punya follow Akhirnya Ayah Junior sampai dekat satu tempat Yang dikenali sebagai Ampat. Dekat sinilah polis terjumpa Altia Dan juga Junior Dan diorang ni sebenarnya plan nak lari tau Lepas tu polis pun memang tak tunggu lama lah Untuk tahan diorang Dan Altia pun kena soal siasat Mula-mula si Altia ni masih lagi mempertahankan cerita dia Dia kata Betul malam tu je memang diculik oleh lelaki yang dia tak kenal Detektif ni pun dah macam gerak seram sebab Altia ni macam tetap nak menipu. Selepas kena asap berkali-kali, detektif pun cakap semua bukti bercanggah dengan cerita dia barulah dia nak mengaku tahu. So, Altia ni kata yang dia benci dengan Ja walaupun dia orang ni dapat. Dia tuduh Ja sebarkan cerita peribadi termasuklah rahsia yang Altia ni ada dua orang anak. Rahsia ni Altia memang nak sembunyikan sebab benda tu boleh merosakkan reputasi dia sebagai model. Dia tak boleh ada anak. So, Altia ni kata disebabkan berita dan gosip itulah telah membuatkan dia hilang job. Lepas tu dia pun mengakulah dekat Junior pasal ni dan Junior pun offerlah untuk ajar Ja. So, pada malam 5 November tu Altia ni pun tekslah Junior dan beritahu lokasi dia bersama dengan Jar dekat mana. Tak lama lepas tu Junior pun sampai dengan kereta dia dan dibawa beberapa orang kawan. Diorang pun tariklah Julie ni masuk ke dalam kereta dan cerita ni memang samalah macam Altea cerita dekat polis awal-awal. Cuma yang beza dekat sini, dia lah sebenar dan dia kenal si penculik. Kemudian polis pun soal siasat Junior pula dan Junior ni mention satu nama iaitu Jemar. Berdasarkan maklumat yang polis dapat diorang pun ambush lah sebuah rumah persembunyian di Katabusan Street. So pada masa ni berlakulah tembak menembak dan seorang suspek suspek bernama Bob Usman ni telah mati. Dua lagi suspek berjaya ditangkap dan salah seorangnya adalah Jemar. Walaupun Altian ni dah mengaku motif dia disebabkan jealous apa semua, tapi ada cerita yang lebih dark guys. Jemar cerita lepas orang culik Jah, dia dibawa ke tempat yang selamat. Orang awalnya cuma nak takut-takutkan Jah ni je. Tapi bila Jah ni kenal Junior dan dia merayu untuk dilepaskan, so Junior ni jadi sangat marah. Junior ingat dia boleh cover identiti dia, tiba-tiba Jah cam dia pula. So plan dia yang pada awalnya cuma nak ajar Ja ni akhirnya telah bertukar menjadi ganas. Lepas tu Jani pun telah dibawa ke satu bilik yang lain oleh seorang lagi suspek yang bernama Efren Talib. So dari luar bilik ni, Junior dengan si Gemma ni berdengar suara Ja merayu, tolong jangan, tolong jangan. Dan tak lama lepas tu, disenyap. Kemudian Junior pun dapatlah satu call dari Altia yang mengatakan dia dah pun buat report palsu dekat balai polis. Kemudian Ja pun ditinggalkan bersama dengan Talib dan kawan-kawan Junior. Tak lama lepas tu, Gemma ni dapat call dari kawan dia dan minta Gemma ni cepat-cepat balik ke rumah. Bila dia sampai, dia terkejut bila ada Aldos ni dekat rumah orang. So Gemma kata Aldos ni lah yang sentuh jauh walaupun orang dah cuba nak halang dia. Kemudian Junior pun baliklah ke rumah sambil bawa burger McD yang dia beli tadi. Lepas tu dia bagi burger tu dekat Ja dan Aldos kata yang dia akan hantar Ja ni balik ke rumah. Tapi sebenarnya dia ni menipu je. Disebabkan pada masa tu Ja ni masih lagi sakit dan takut dia tak nak makan dan dia kata nanti dia akan makan bila dah sampai kat rumah. Lepas tu Junior pun tanyalah dekat kawan-kawan dia. Okey, sekarang ni apa plan seterusnya? Talib pun jawab, tembak sampai mati. Aldos pun tak tunggu lamalah. Dia pun terus lepaskan lima jas tembakan dekat kepala dan Talib ni pun tembak juga lepas tu. So dalam pukul 5 pagi macam tu, jasad Jani pun telah dibuang dekat tepi jalan dan dia ditembak sekali lagi. So tembakan ni lah yang membuatkan penduduk dekat situ terjaga tau. Hasil berdasar siasat sahkan Ja bukan je kena tembak tapi dirogol dan diseksa sebelum mati. Keterangan dari Jema ni memang sangat detail sampaikan pendakwa raya jadikan dia ni sebagai saksi utama untuk melawan Altea dan juga geng-geng dia. Selepas Altia and the Gang ditangkap, diorang pun dihadapkan dengan pertuduhan menculik dan membunuh Jau. So, ada empat orang yang kena tangkap pada masa ni iaitu Altia, Junior, Jemar dan juga Gailan Pasawilat. Ada dua lagi suspek yang masih lagi bebas iaitu Aldos dan juga Talik Diorang berdua ni bakal berdepan dengan pertuduhan serangan seksual dan pembunuhan. Pada 22 November, Jemar dengan Gailan tak mengaku bersalah. Peguam bela diorang kata yang diorang ni tak terlibat secara langsung dan boleh dikatakan cuma bersubahat je. Altia oh. dengan Junior pun sama tak nak mengaku bersalah. Kemudian Altair dengan Junior pun disumbat ke dalam penjara manakala dua orang lagi tu ditahan dekat fasiliti CIDG. Diorang berempat dipisahkan sebab polis nak tengok tahap kerjasama diorang semasa siasatan nanti. Kemudian tim peguam Altair dengan Junior telah failkan permohonan untuk batalkan pertuduhan dan cakap penangkapan diorang ni sebenarnya tak valid. Tapi mahkamah terus tolak permohonan tu sebab polis memang dah ada bukti kukuh untuk tangkap diorang berdua. Manakala untuk kes gelam pula dia telah dibebaskan sementara dengan ikat jamin sebab dia tak terlibat secara langsung semasa sejarah ni kena bunuh dia cuma didakwa dengan kesalahan memiliki senjata api secara haram je so bila gailan ni dibebaskan ramailah orang marah sebab diorang rasa macam tak fair selepas dia dibebaskan pada pagi 15 Jun 2013 semasa dia tengah breakfast dengan family dia dia telah ditembak mati kalau ikut laporan, ada seorang jiran dia telah masuk ke dalam rumah pada pukul 5.30 pagi dan tembak gelat. Tapi yang pelik tu kan, wife dia tak bagi tahu tim forensik ni untuk cek rumah dia. Dia siap sign borang surat rasmi untuk tolak sebarang siasatan. Bila wife dia tak nak kes kematian suami dia ni kena siasatkan, benda ni menimbulkan suspicious orang sekeliling tau. Kenapa dia tak nak polis siasat ni? Ke dia ni ada kaitan dengan kematian suami dia? Maybe nak tutup mulut sebab dia ni saksi penting dalam kes jar. So, dia telah dibunuh supaya tak bagi keterangan untuk menuduh suspek yang lain. Kes diorang ni sebenarnya berjalan agak lembab tau. Sampailah makan masa bertahun-tahun. Keluarga Ja pun dah hampir give up dan penat nak tunggu kebenaran. Sampailah Disember 2024 barulah mahkamah ni nak keluarkan keputusan pasal kes Ja selepas 12 tahun berlalu. Itu pun dah banyak kali postpone konon nak semak kes. Akhirnya pada 13 Disember 2024, hakim pembacalah keputusan yang dinanti-nantikan oleh semua orang terutamanya keluarga Ja Keputusan adalah Altiani dibebaskan dari tuduhan konspirasi membunuh Ja. Dia diperintah keluar dari penjara tapi dia wajib membayar ganti rugi. Junior pula disabitkan bersalah kerana membunuh Ja. Dia dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup dan diperintah membayar ganti rugi kepada keluarga Ja. Hukuman Altia ni jadi ringan sebab hakim kata pendakwa Raya ni gagal membuktikan Altia terlibat selepas penculikan Ja. Dia cuma nak ajar Ja bukan nak membunuh dia. So dalam kes ni yang betul-betul bertanggungjawab adalah Junior sebab dia lah yang putuskan untuk bunuh Ja selepas Ja kenal dia. Manakala dua lagi lelaki tu masih lagi bebas dan tak ditangkap sampai ke hari ni. Walaupun ramai orang rasa kes ni macam berat sebelah kan. Kenapa Altia dibebaskan padahal dia dah mastermind tapi keputusan dah pun dimuktamadkan. Kes ni memang viral dekat Filipina sebab melibatkan orang industri hanya kerana jealous dan dengki je. Jadi guys, serapat mana pun kita dengan someone, kita still kena hati-hati. Kadang-kadang dalam hubungan yang rapat ni lah mudah nak muncul rasa iri hati tu. Tak boleh nampak lebih sikit mulah nak dengki. Benda macam ni biasa tau, bukanlah luar biasa. Pernah dengar kes sihir, kadang-kadang yang sihir ni lah orang yang paling dekat dengan mangsa. So kesimpulannya dekat sini, serapat-rapat macam mana pun kita dengan someone, semua boleh berubah bila wujudnya perasaan cemburu. Jadi berhati-hati dan sentiasa berdoa supaya kita dijauhkan dari busuknya hati manusia. Sampai di sini saja video Nina pada kali ini dan jangan lupa untuk subscribe, like dan turn on notification. Kita akan berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.